ini kita main Hello Neighbour. Kita main macam ni, kita ini lah. На мой накал личий сец. Кисодня растует редичная, зыбловлечная дуся по грабзонам, тенеле в шану. Pergi kat situ. Oh, ni dah siap belum? Pulang deh. Kat sini. Kat sini. Mati. Dah. Oh,
busy. Tengok video jadi tak? Sekejap. Stop.